Hai, Assalamualaikum. Nama saya Safia Al-Haris. Hari ini kita akan buat corak abstrak. Kita guna corak abstrak ni untuk buat cover buku ke. Jadi, kita tunjuk bahan. Kertas, selotip, berus dengan span, palet cat dengan air. Okey. Mula-mula kita ambil selotip, kita buka. Lepas tu kita tampal dekat kertas ikut bentuk. Contoh nak dia kena buat corak apa-apa pun boleh. Kalau nak buat corak corak bentuk triangle boleh, bentuk petak boleh, apa-apa pun. Kena letak dekat semua tempat. Jangan bagi dia lekat sangat dekat kertas sebab nanti susah nak cabut. Letak je pelan-pelan. Kalau ada lubang kecil-kecil tu tak apa sebab nanti kita nak cat lubang-lubang tu, jadi it's okay. Okay. Lepas tu kita ambil berus dengan satu span. Kita celup berus dekat dalam air, letak. Lepas tu ambil cat, letak cat tu dekat span, ratakan dia. Lepas tu bila dah rata, letak berus. Lepas tu kita chop dekat kertas. Boleh buat kat mana-mana je. Kalau terkena line tak apa sebab nanti kita nak cabut selotip tu. Letak kat semua tempat. Kalau tak cukup boleh ambil lagi. Kita kena buat berulang-ulang. Dia boleh buat apa-apa warna. Saya buat 4 warna. Lepas tu kita ambil lagi satu span dengan berus. Lepas tu kita celup dalam air. Lepas tu ambil lagi satu warna. Contohnya warna
hijau. Dekat atas kertas tadi macam yang kita buat dengan biru. Warna merah pula. Okey, lepas tu kita ambil lagi susupan dengan berus, celup berus dalam air. Lepas tu kita ambil warna coklat pula. Okey, kita tutup. Bila dah siap dia jadi macam ni. Tunggu dia kering kejap. Okey, sekarang kita cabut seletik. Kena cabut elok-elok bagi kertas tak koyak. Kita kena cabut semua hati-hati, sebab kalau tak hati-hati nanti kertas boleh koyak. Jadi kalau kertas koyak nanti dia akan jadi buruk. Cabut semua. Thank you.
Okay, kita ini result dia. Okay, kita dah siap. Kita boleh tulis nama ataupun boleh tampal dekat buku. Macam kalau nak letak sikit lagi cat pun boleh. Macam ni. Okay. Ataupun kita ambil pen. Lepas tu